Kau tengok guys, dia petik nama Allah. Kau tengok. Kalau sopro, kau tengok guys, dia kata solat dekat, sembahyang dekat. Dia kata dinding, kita sujud dinding guys. Lepas tu dia kata dinding. Singapura. Kau tengok guys, resis. Kau tengok tu. Dia panggil orang Islam teroris guys. Kau tengok. Oh, Singapura sakai. Kau tengok tu guys. Ini boleh report muntun ni, Mok. Okay, kau tengok racism guys. Dia cakap orang Islam teroris. Kau tengok. Jadi aku bagi di Instagram doang guys. Ni semua pro player guys ni. Pro player Singapore. Adab tak ada. Mok, kenapa semua orang Singapore racist ni, Mok? Eh, aku tak nanti. Betullah, ni tanggung. Okay, trash. Budak-budak Singapura, guys. Good game. Four. Is my clock broken? Singapura. Dah siung mother anjay. Apa toksik babi? Your mother my mate. Dia dah start lah guys. Our turret has been destroyed. Okay, kasih menang dulu ni. Hai. Tak, kita punya draft ni dah tak damage tu. Mati kau Nel. Ah Nel, kita tahu Nel. Your mother easy. Tengok pula dia orang reply apa guys. Kau tengok guys, dia petik nama Allah. Kau tengok. Singapura bodoh ni. GG, pray to wall so pro. Kau tengok guys, dia kata solat dekat, sembahyang dekat. Dia kata dinding, kita sujud dinding guys. Lepas tu dia kata dinding reply kita ke? Kau tengok. Budak-budak yang mak bapak dia tak ajar. Kuasa mak bapak dia meninggal lah kot. Kau tengok. Budak agak ada otaknya. Mana? IG dia apa tu? Team OP SYZ. Apa IG dia? Ni guys, team ni. Ni guys, muka-muka budak banggang ni. Ni lah. Muka budak-budak racist, budak-budak bodoh. Ni lah, Ryan Riep Bush. Ni lah, Bush. Ni Bush. Ini Bush guys, eh. Tu guys, ada darah. Ni darah. Muka macam bangang ni darah. Ni Swirl guys, seorang lagi. Ni lah. Team racist gila. Team racist. Korang pergi guys. Kau serang Instagram dia, sumpah je kau. Main agama lagi, main agama dan Tuhan. Dah masuk dah netizen. Sekarang semua gambar dia kan aku komen guys. Aku bukan orang nak kata, orang kata influencer yang jahat tau guys tau. Tapi kepala bapak, kepala bapak dia main Tuhan orang tu. Kau tak ada Tuhan eh? Team roster for MPL SG3. Kalah kau ni. Nah, aku jumpa. Geram betul lah aku, budak-budak ni.
tengok ni guys. Dah ramai dah. Budak-budak bodoh ni. Ah, makan kau. 40 dah komen. Padan ke kau. Ah, kau dah isi. Jagi budak-budak ni kena maki dengan manager dia. Sumpah aku cakap dengan kau. Kau komen ke kau komen? Ajar. Ini tim baru eh. Ah, ni guys, bush. Bush. Tak IG dia. Ah, ni guys, IG dia bush sama. Bush sama. Muka macam telur. Ha? Muka orang tak ada agama ni ah, guys. Ni dia. Hei, geram ya aku ni ah. Ha? Anak-anak anjing memang. Kasih report IG lagi. Ini ke darah. Wendol Seton. Patutlah nama pun setan dah. Wendol Setan. Ha ni guys ni. Wendol Setan. Muka pun macam setan lah. Ha? Gigi pun tak betul. Tengok gigi dia guys. Gigi terabur Mat. Wendol Setan. Okay tu bicep besar ke? Bicep. Ni, Randall Tai nama dia. Patut perangai seko-seko macam cilaka. Siapa lagi? Nama tengok ni. Ni, Something Wong. Something Wong ni baik. Dia aku kenal dia, Something Wong ni. Dia YouTuber main santai-santai. Tapi ni, budak-budak main ni. Budak-budak bodoh. Geram je aku. Makan tu no. Sumpah lah. Tak, kau tahu tak? Kalau dia nak main, nak ejek-ejek kita orang je, tak apa tau. Dia kata kita sembah dinding balas kita. Maaf. Aduh, resi teruk cok. Muka setan ni. Banyak bodoh komen. Komen je guys. Tak lebih tu. Dalam masa 2 minit. Budak-budak anjing. Teruk sangat dia punya resis tu kan. Main game je padahal. Itu tu. Ya. Tak, lepak-lepak sudah lah main game kan. Sampai nak bawa agama. Ha? Kau tak ada agama ke? Kau marah lagi? Oh, marah juga lah. Apa? Ya, hilangkan je slot dia, sumpah. Ha, kena kau ha. Kena tolak gaji orang ni. Kena tolak gaji, kena buang. Advice ke diorang? Tak, tak kisah tu guys. Kau advice ke, kau Christian ke, kau Buddha ke, kau apa Islam ke, kau apa ke, kau main agama kan. Bapak tak ada adab tu. Kau nak cakap muka aku macam anjing ke apa, aku tak kisah. Ha? Kau cakap muka Nami macam bangang pun tak kisah. Kau cakap aku sembah dinding. Makan tu. Kau lepak je. Game ni meletup kena kau. Hilang slot kau. Ni kasih 1000 komen lagi nak tengok sikit. Ha guys, komen dah. Tak payah main game dah ni. Kita live muka dorang je. Tapi aku pun marah sebenarnya. Sumpah. Ni sini aku DM dia punya admin. Bro, your team so racist bro. Screenshot lah tadi. Screenshot dalam game. Why so racist? Game also racist meh? Kau tengok dia follow pergi fan MY. Tapi fan MY tak follow pun. Stupid player. Makan tu. Tak apa mu. Ya. Makan.
Dia manusia sampah. Tak, yang korang pergi follow page ni kenapa? Ah, ha? Follower dia naik satu daripada 439-440. Korang unfollow sekarang. Apa satu lagi? Ha, aku report. Report lagi? Report, aku report. Macam mana aku nak report eh? Hate speech. Hate speech yang simbol lagi? Haa. Ni lah, duduk belah sakai ni semua. Kena kau dengan manager kau lagi. Kena-kena dengan muntun kat eh. Haa, manager dia sepala. Sakai sangat duduk ni, jumpa lah. Salah ni, ibarat ni tu. Dia... Dia toxic dengan TMPL kat tu. Ha, ni agama ni lah, cool. Dia kata mak aku orang gaji dia. Iwa betul lah budak ni. Ha? Your mother my mate, tak habis, tu lah dia. Nak saya beli satu team tu, lepas tu buang semua tak? Tak payah beli. Tapi boleh juga tu sebenarnya, Rakin. Kau beli diorang, kau buat kontrak mati kat diorang ni. Eh, mana tak 1000 komen lagi ni gambar. Ha, guys, korang ni tak ada semangat keagamaan kau tu. Ha, baru 300 tu. Waduh. 1000 terkejut waktu pagi kan, manager lagi kan. Kenapa banyak-banyak ni? Budak sampah. Oh, resist, resist, no attitude. Tak tahu lah.